Sadi, aro tanung dihi ya. Aro le tanung dihi, aro selek hapung dihi sadi.
Arau numo le gorimu ini satu. Hmm, sanai. Abang kan nak sudah mau kalah di. Tahu sih tak sungai itu. Hmm. Ingat, bawa pelan pelan utang lagi itu. Hmm. Le kano mau nilai di. Hmm. Le kano kahar ambil per lagi itu. Hmm. Mak baru sahaja utang nilai di itu. Hmm. Abang kan sahaja utang berlagi di, kan bawa pelan utang lagi di. Hmm. Bos sudah mau tak kalah di. Hmm. Le kapo mau nilai di apa? Dah ini kau pelan lagi. Satu tu mana tak boleh itu, kau suka? Kek, lekan apa je mau dia bis kau cuci ni mana boleh itu? Nana tak setia kau sana itu? Asal mas semua tu kumpul lo sama se, bantu mas semua lo pahaya. Abah mata siok. Siok. Siok deh. Siok. Abah kek nara satu lo lekan mana yang mana sahu? Oh. Mesti sah. Narajata chini video nai tong nai rana khaksang moya phayo chini video na like subscribe comment khelai di